Salam sejahtera dan salam perpaduan. Terima kasih kerana memilih channel ini. Jangan lupa tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti info terkini. Pelakon Intan Najwa sah bergelar isteri kepada usahawan Datuk Ahmad Azraf Azman dengan sekali lafaz pada pukul 6.45 petang pada Jumaat. Intan atau Najwa Abdul Wahid, 26 tahun, dan Ahmad Azraf disatukan sebagai suami isteri di sebuah hotel mewah iaitu One and Only di Johor yang dihadiri keluarga dan rakan terdekat. Pasangan pengantin dinikahkan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Muzakara Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, Datu Dr. No Gadut yang berwakil walikan bapa kandungnya iaitu Abdul Wahid. Pada majlis tersebut, Ahmad Azraf menyerahkan mas kawin berjumlah RM20,000 manakala wang hantaran sebanyak RM222,000. Angka 2 dalam mas kawin dan wang hantaran adalah sebagai simbolik tempo 2 tahun perkenalan pasangan berkenaan. Pada majlis itu, Intan tampil dengan gaun pengantin berwarna putih rekaan pereka fashion Fiziwu manakala solekan oleh Datu Alha Alfa. Pasangan itu memilih 18 Ogos untuk disatukan sebagai suami isteri bersempena dengan sambutan hari jadi aktris tersebut. Majlis resepsi kedua bertemakan tradisional bakal berlangsung di rimbunan Johor Baru pada malam esok. Pelakon drama bersiri Jesnita itu menzahirkan rasa syukur apabila majlis yang dirancang sejak sebulan lalu berjalan lancar dan berharap doa orang ramai mereka bahagia melayari rumah tangga. Kata Intan, meskipun sudah bergelar isteri, dia akan meneruskan kerjaya lakonan selain memberi fokus kepada pengajian dan perniagaan yang dijalankan. Alhamdulillah, saya bersyukur segalanya dipermudahkan dan berjalan lancar. Doakan yang terbaik buat kami berdua dalam melayari rumah tangga. Walaupun sudah bergelar istri, Intan akan terus menyambung kerjaya lakonan serta mengutamakan juga pengajian Intan serta bisnis Intan sekarang, katanya. Pada Februari lalu, Emsta menerima maklumat Intan dikatakan sudah melangsungkan pertunangan dengan seorang individu bergelar Datu. Sumber memaklumkan majlis pertunangan tersebut berlangsung di kediaman keluarga Intan di Johor Baru dan pasangan itu dikatakan akan melangsungkan perkawinan pada tahun ini. Bagaimanapun, ketika ditanya media, aktris berkenaan memilih untuk mengunci mulut. Untuk rekod, Intan pernah mengikat tali pertunangan dengan ahli perniagaan Razlul Anwar Rusli pada Ogos 2019, namun hubungan mereka tidak bertahan lama sebelum memutuskan hubungan ekoran sudah tiada persefahaman.